Hari ni aku dah janji nak tamat main game Resident Evil 2. Okay, aku nak tamatkan misi Leon Kennedy. Tapi sebenarnya aku nak ajak aku nak main misi guys ya. Sebab game Mobile Legends ni tak boleh harap sangat guys. Kadang menang, kadang kalah. Jadi BMO guys. PC lain. Okay, kita load di game Leon Kennedy. Okay, minta maaf. Lama aku tak main game Resident Evil. Maaf guys. Okay, ni Leon. Biarlah aku kena pakai pistol yang ada dan apa guys. Ni. Tak apa. Sebab senang clear. Guna bazooka senang. Okay, tak apa. Sebab aku nak cepatkan misi aku ni main game Resident Evil 2. Oh. Maaf guys. Belah sana guys. Tak ingat. Kita masuk dulu. Tak apa lah, kita main game. Tak ada bahan pun. Sebab kita nak cepat masa. Okay. Aku malah main Mobile Legends. Aku kena agree Ablen dulu guys ya. InsyaAllah guys. Banyak game aku nak main. Sebab aku fikir dulu okay. Kita pergi sini dulu. Kita tembak kepala dia. Sekejap mati. Biarlah. Kenapa dia? Gelang dia. Sebab aku nak tamat dulu misi ni. Adik aku nak tengok guys. Sebab aku janji aku nak main game dia. Game ni seram. Memang seram. Okay. Aku bukan Dr. Lee, okay? Aku Leon Kennedy. Bazooka boleh. Ni aku beli guys ya. Beli kat Steam. DLC kan? Baru main 5 minit je. Harap sampai 30 minit. Aku nak main PC je guys. Game PC. Macam Aspect Legend. Aku nak buat juga live sekarang. Kita pergi sini. Aku nak guna bazooka ini. Berapa hari aku tak main game Mobile Legend? Bukan. Game Resident Evil. Tamat riwayat kau. Kita main ni. Dispensing solution now. Okay, tangga bawah tu dah buka, unlock. Sebab aku hafal nombor guys. Senang. Kita pergi sini dulu. Nice.
Kadang-kadang aku main game GTA Online. Aku main juga guys. Apa lagi? Merah dulu, hijau, biru. Merah dulu guys, maaf. Hijau, biru, dan merah, hijau. Oke, kita tunggu. Resident Evil 2, Leon, final. Untuk hari ini tamat lama bos. Sekejap ke? Kita pergi bawah tangga. Biarlah guys. Allah abad. Bapa ni atasnya? Oi, janganlah. Aduh. Satukan keyboard guys. W. Tak ada apa, kita pergi sini dulu. Aku tak like kan main game receiver sebab aku record video. Kita pergi. Takut leaker lagi. Leak. Mana saya kau lagi ya? Biarlah senang. Baik je nanti tu. Kena sekali mati guys ya. Lama tak main yang GTA 5 guys ya. Misi best game dia. Tak stress ya guys. Enjoy. Allah Akbar. The boss. Aku pakai headphone ni. Kita ambil ni. Kita pergi ke ni. Kita pergi kat bawah ni sebab kita nak buka lampu nak hidup. Aduh. Apalah kau. Nak darah ya. Biarlah kita telan nyawa guys. Tak nampak gelak. Aku suka main GBC banding Mobile Legends. Sungguh. Tak stres. Enjoy aja. Zombie dah bangun. Okay. Tak ingat. Tukar dulu. Okey, dah beres. Dah buka lampu, kena buka lampu guys ah. Dia kena buku tu. Beku botol asalnya. Ke botol ni. Tak tahu lah. Mari je game. Welcome back, Dr. Lee. You have 5 new messages. Who left the freezer open? Cooling sequence in progress. Memang tak ada dah rasa nak buat boh lah. Okay, untuk tamat tu hari ini saja. Kita ambil balik. Sejuk lah. Sekejap aku pergi dari atas lah. Dekat sikit jalan dia. Zombie hidup lagi ya.
Oh, nak tanam pokok ni guys ya. Aduh, apa ni? Ah. Apa kau gigit darah aku ni? Aku rekod video aku masuk ke YouTube guys. Kita patah balik. Benda tu lah pokok dia. Kita pergi balik terpasang ni. Lepas tu Mr. M lagi pula. Nak kerja Leon ni. Dapat satu. Nak dapat sampel tu. G-Virus. At the wall. Tak kena lah bazooka dia. Lepas tu kat Facebook guys. Baru follow ni. Masih follow Putra, Muhammad Putra. Thank you follow kat Facebook. Menapak dengar tu Mr. X. Mana dia? Tapi aku pergi dulu eh. Mana? Aku nak pergi sini. Laju Nata tu kejar Mr. X. Huh, nasib baik guys. Dah sampai tempat dia. Baru 14 minit guys. Sebab aku kena tamat akhir misi dia. Kalau aku nak main GTA 5 kena tambah, tak mau kena copyright eh. Kenapa lagu-lagu Samsung tu aku off, radio off. Tak boleh. Gelaknya. Maaf kalau aku bakal bazooka sebab aku nak tamat eh misi dia. Salah. Okay. Kita ambil G-Virus sampel. Maaf adik aku, amat bahaki adik aku tu. Dia janji nak main game. Tengok aku main Reservoir 2. Berapa hari dah aku janji dia. Biarlah. Kadang-kadang sihat, kadang-kadang tak sihat. Aku fikir gitu lah. G-Virus. G-Virus. Ada ni yang ambil sampel buat apa tak tahu. So ambil yang dulu. Lawa boh ha. Mesti yang nyama. Nyawa merah kat belakang guys. Oh dah. Dalam masa 17 minit ni sekejap je aku main.
Mister bukan Billy Viking. Basah tangan dia. Kau lagi. Suami dia ni guys, ha? Tak laki dia. Your umbrella too. You tell me you weren't involved in this. Yes. But we never meant for this to happen. Then tell me everything. Right from the start. Oh gila cok, suntik ke? Vaksin FK G-virus, virus. Sama covid, covid vaksin ni. Duh. Good God, William. What have you done? So you made this monster. We made the G-virus, but we never intended this. Spin it any way you want. Bukan diri dia dah, dah mati. Jadi monster lah. Aduh sakit. Oh. Dia dah berubah jadi mutasi lebih kuat lah. Wow, lawan William Baking. Biarlah, aku nak menang je. Yeay. Biarlah. Lawan boss dia susah eh. Sebab aku tak ada senjata api. Tinggal je, biarlah. Minta maaf, kalau aku makan jatuh ni, aku dah cepat masa. Cing, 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 cing. Jesus. That looks bad. Feels worse. Believe me. Talk about what you said. How much I believe. Just tell me you'll destroy that G sample. No, it's evidence. Going to the FBI. You trust that bitch? What's that supposed to mean? She's not FBI. She's a mercenary. Mercenary to apa ya? G virus is gonna go to the highest bidder. Bullshit. Bos sekarang Leon percaya. Okay. Okay, kita pergi ke jumpa Ada Wong. His name Ada Wong. Macam mana ya dia jatuh guys, ha? Patah tulang dia. Dia hidup lagi tu. I was just thinking about you. That makes two of us. I was getting worried. No, we make a good team. I gotta ask you something. Way's clear. Please, tell me you got it. Oh, I got it.
the G sample and we get the hell out of here. Before we do that, I ran into Annette. She claims you're not FBI. Why couldn't you just hand over the sample? Oh, sabaha. I realized. As much as I wanted to trust. Kaya na, eh. I didn't. I really hoped it wouldn't end up like this. So that's all this was. I was just some pawn to you. Look, I'm just doing my job. And I'm doing mine. So drop that damn gun. I'm taking you in. Hand over the sample, Leon. I don't want to hurt you. Okay. And you shoot me. But I don't think you can. Oh, sakit yo. Tu tembak oi. Pistol. Jangan tinggal aku. Jatuh sampel G virus. Tak ada siapa nak ambil white sample virus tu leh kabar. No, Edawom. Dia tak mati guys. Mungkin patah kaki yo. Dia jatuh. Tinggi weh. Sedihnya. Jangan tinggal aku. Kaji Nagura tak boleh ke? Kena laikan diri dulu. Ceng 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 ceng. Cepatlah. Who's that? Claire Redfield. Coming down. Listen to me. You need to get out. Fast. Yeah. There's a way out. We can make it. Where are you now? Claire, are you still there? Leon? Hey, Leon, you're breaking up. Forget about me. Just get out of here. Damn it. Okay, kena laikkan diri guys. Tempat ni nak hancur guys ha? Pergi je. Sebab aku bawa bazooka guys. Kalau aku bakal jatuh lain, dia akan cepat mati guys. Ini zombie pokok ke?
Allah Akbar. Kenapa buat kerja aku gini? Hah? Kejut Mr. AO. Terdepan sekali. Oh no. Kena api. Dia jadi melecur tangan dia. Di toko. Jadi kuat guys. Try it now. Gotta keep going. Okay. Cen-cen-cen. Kita lawan ni guys ha. Oh, tangan dia berbisu guys. Ada kuku panjang. La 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 la. Oh. Allah, no way. Aku malah nak pakai bazooka guys. Lawa kalau boleh oi. Oh no, stay block. Oh, you in. Kita pakai ni dulu. Biarlah, aku tak nak bakar bazooka. Oh, dia lompat guys. No, yes, no. No. Tak apa. Mananya? Tak apa, tak mati guys. Ada shield. Okey. Ini kita tunggukan. Ada orang beri tu, bazooka. Tamat riwayat kau. Hidup lagi tu, tak mati. Kena percaya. Oh no. Hai. Hati pun. Bazooka ni guys. Mati semua. Misi dah habis. Nah, kita pergi guys. Naik Leon. Leon selamat. Misi dah selesai.
Mission complete. Can't believe I actually miss her. Dia rindu lagi ada Wong. Sebab rindu ni pasti cium guys ya. Kiss. Jumpa lah Claire Redfi bersama dengan Sherry. Leon? Hey. We made it. Just like I said we would. Okay, kita space skip. Ni beli backing guys di bawah atas aki. Mungkin kita kena main gunakan Claire Redfi. S 2 jam lah. Tengok macam mana. Jangan terlambat main macam ni.